Okey, assalamualaikum kawan-kawan. Ni pengakhiran cerita dia. Kita buat tinted dulu macam ni. Kita bagi tinted. Okey, nampak apa sepanah pula. Enjin hidup. Kunci kat dalam. Kita lock. Dia kenapa tak boleh buka? Okey, alarm dia sekarang alarm Myvi. Bila alarm Myvi dia pakai turbo timer. Enjin hidup, alarm masih boleh function. So wire ignition untuk alarm kita dah disable kan. So memang tak boleh buat apa. Nak buka bonet pula, bukan tak boleh buka, boleh buka bonet. Tapi bonet ni macam tak ada function. Nak tarik tali panjang sebab dashboard tak ada. Macam tak ada function lah. Kalau buka terbuka bonet, wiring WRV nak pop up. Kalau belah pintu pula, jangan cerita lebih-lebih. Macam mana cara buka kereta? Aduhai. Ha, enjin hidup. Pengakhirannya kita pecah semen. Ha, nampak tak? Bakal-bakal. Okey, jom. Kita buat tinted dulu. Tinted dah siap. Sekejap lagi kita pecah. Kereta dah lama sangat ni. Cari solution semua tak jalan. Sebab solution semua tak ngam. Okey, jom kita pecah. Nah. Bakal-bakal dipecahkan. Siapa nak ikut? Jom. Inilah cara-caranya. Benda pertama kita perlu ada ni je. Pinjamlah daripada siapa-siapa. Kalau korang emergency ke, macam mana ke, carilah apa-apa yang boleh memecahkan tu. Itu jangan lalu. Tak pecah macam ni boleh, tak pecah macam ni boleh. Jadi ni kita